Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nina Rozman dan ini Niaga AWANI. Seperti biasa jam ini kami akan bawakan pelbagai rangkuman berita niaga ekonomi termasuk pansaran dari tempatan hingga ke antarabangsa bersama ahli panel jam. Ahli panel jemputan selama 1 jam 30 minit untuk kita fahami bagaimanakah lanskap ekonomi ketika ini. Dan saya akan mulakan dengan laporan ini terlebih dahulu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tiba di Doha, Qatar pada Isnin untuk memulakan lawatan rasmi 3 hari bagi memenuhi undangan Amir Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani dan menghadiri Forum Ekonomi Qatar 2024. Pesawat khas yang bawa Perdana Menteri mendarat di lapangan terbang antarabangsa Doha pada kira-kira 9.37 malam Ahad waktu tempatan atau 2.37 pagi Isnin waktu Malaysia. Ketibaan Anwar dan delegasi disambut oleh Timbalan Menteri Luar Negeri Qatar Sultan bin Saad Al Muraiki bersama-sama Menteri Luar Malaysia Datuk Seri Muhammad Hassan serta Duta Besar Malaysia ke Qatar Zamshari Shaharan. Turut mengiringi Perdana Menteri ialah Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz serta Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Jadual sibuk menanti Anwar sepanjang 3 hari lawatan tersebut bermula dengan sambutan rasmi pada Isnin di Pejabat Pentadbiran Sheikh Tamim diikuti makan tengah hari yang dihoskan oleh Amir Qatar itu. Anwar turut dijadual bertemu rakan sejawatnya iaitu Sheikh Muhammad bin Abdul Rahman Al Thani yang juga Menteri Luar Negeri Qatar. Kedua-dua pemimpin dijangka menyentuh mengenai perkembangan terkini konflik Palestin-Israel sekaligus meneruskan perbincangan mereka sebelum ini ketika bertemu di Riyadh, Arab Saudi pada akhir bulan lepas. Turut menjadi tumpuan ialah pertemuan Perdana Menteri dengan 30 wakil syarikat di Qatar dalam usaha Malaysia menarik lebih banyak pelaburan ke dalam negara selain meneroka peluang kerjasama baharu antara kedua-dua negara yang menyambut ulang tahun ke-50 hubungan dua hala tahun ini. Beliau juga akan menyampaikan syarahan umum di Perpustakaan Kebangsaan Qatar dan bertemu dengan kira-kira 400 hingga 500 rakyat Malaysia yang menetap di negara itu. Anwar yang juga Menteri Kewangan dijadual menghadiri Forum Ekonomi Qatar pada Selasa. Malaysia telah menzahirkan penghargaan penting Qatar dalam usaha tanpa henti untuk menjadi perantara rundingan perdamaian antara Hamas dan Israel. Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, perkara itu telah disampaikan dalam pertemuan beliau dengan Perdana Menteri merangkap Menteri Luar Qatar Sheikh Mohammed Abdul Rahman Jassim Al Thani dalam pertemuan mereka pada Ahad. Selain itu, Muhammad berkata kedua-dua mereka turut berkongsi pandangan mengenai situasi di Timur Tengah, khususnya konflik Palestin-Israel yang memerlukan usaha berterusan berdasarkan kepada dinamik hubungan antara kuasa besar dan Israel. Beliau berkata kedua-dua pihak menekankan keperluan gencatan senjata segera yang kekal dan menekankan kepentingan rundingan yang sedang berlangsung. Tambahnya lagi, ucapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim semasa lawatan rasmi beliau ke Jerman dilihat sebagai titik perubahan pandangan komuniti global terhadap tindakan agresif dan genosid Israel terhadap Palestin. Selain itu, beliau berkata kedua-dua pihak menyentuh secara ringkas peranan Malaysia yang akan mempengerusikan sidang kemuncak ASEAN GCC semasa kepengerusian ASEAN Malaysia pada tahun 2025. Dalam pada itu, Muhammad berkata perkara yang turut menjadi tumpuan semasa kunjungan hormat tersebut ialah usaha mengukuhkan hubungan dua hala melalui jawatan kuasa bersama peringkat tinggi HLJC dan Perjanjian Jaminan Pelaburan IGA. Selain itu, beliau berkata Malaysia turut memanjangkan jemputan kepada Sheikh Mohammed untuk melawat Malaysia. Baik, prestasi suku pertama iaitu untuk kita lihat pada tahun 2024 akan diumumkan pada hari Jumaat ini dan untuk kita lihat apakah antara faktor-faktor utama yang akan memberi sumbangan kepada prestasi ini dan bagaimana untuk kita memahami daya tahan ekonomi Malaysia ketika ini dalam mendepani pelbagai cabaran. Kita mempersilakan Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid, merupakan Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad. Saya nak ucapkan terima kasih Dr. kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Tinggal beberapa hari saja sebelum prestasi suku pertama ekonomi akan diumumkan. Mungkin Doktor boleh kongsikan apakah jangkaan doktor sendiri dan bagaimana untuk kita buat perbandingan prestasi daripada prestasi suku pertama tahun ini dan prestasi sebelumnya suku keempat 2023 dan prestasi suku sama pada tahun sebelumnya. Bagaimana doktor? Okay, baik. Terima kasih Nina. Saya berpendapat bahawa angka yang bakal diumumkan pada Jumaat nanti mungkin tidak jauh beza apa yang telah diumumkan sebelum ini. Iaitu kalau sebelum ini kita melihat advance estimate adalah berada pada paras 3.9%. Bagi pihak kami mungkin melihat KDNK pada suku pertama akan berlega dalam sekitar 4%. Dan sudah pasti angka ni melebihi daripada prestasi yang sebelumnya iaitu pada suku 4 yang mana KDNK negara mencatat pertumbuhan sebanyak 3%.
Dan apakah faktor yang menyumbang kepada perkara ini? Tidak lain dan tidak bukan adalah pertamanya situasi dari segi pasaran buruh masih berada dalam keadaan yang sihat, dan kita telah pun boleh dikatakan telah mencapai apa yang dikatakan sebagai guna tenaga penuh. Ini bermakna ramai rakyat telah pun mempunyai pekerjaan, dan melalui pekerjaan tersebut akan menterjemahkan penerimaan pendapatan, yang mana pendapatan ini akan diterjemahkan dalam bentuk perbelanjaan. Dan kita sedia maklum bahawa perbelanjaan swasta merupakan sumbangan yang besar, iaitu sekitar 61% daripada nilai KDNK secara keseluruhan. Justru berdasarkan data ini dan juga situasi ekonomi ataupun permintaan luaran yang masih lagi berada dalam keadaan baik, kedua-dua enjin pertumbuhan iaitu sektor luaran dan juga permintaan domestik dijangka akan memacu pertumbuhan ekonomi pada suku pertama nanti. Bagaimana untuk kita lihat antara sektor-sektor ataupun industri yang menjadi pemacu pada suku pertama? Masih lagi berniaga dalam sekitar sektor perkhidmatan yang melebihi setengah daripada ekonomi negara kita, dan juga diikuti pula oleh sektor perbuatan ataupun manufacturing, dan selebihnya sektor seperti pembinaan, yang mana kita sedia maklum perbelanjaan pembangunan pada tahun ini yang diperuntukkan oleh kerajaan adalah sekitar 90 bilion. Sudah pasti perkara ini akan menterjemahkan dalam peningkatan aktiviti dalam sektor pembinaan melalui pelaksanaan projek-projek berkaitan infrastruktur dan sebagainya. Selain itu, sektor pertanian dan juga sektor berkenaan dengan pelaburan lah. Jadi rata-rata sektor yang utama seperti perkhidmatan, yang mana ianya amat berkait rapat tentang perbelanjaan di kalangan para pengguna ataupun isi rumah, merupakan sektor utama yang akan meningkatkan prestasi pada suku pertama nanti. Dan Doktor, kita tahu banyak usaha yang telah dilakukan oleh kerajaan untuk memacu ekonomi domestik, dan kita lihat antara usaha baru-baru ini adalah KWSP dengan wujudnya akaun fleksibel ataupun akaun 3. KWSP adalah akaun baru yang terdiri daripada 10% simpanan ahli, dan ini bertujuan dikatakan sebagai langkah jangka pendek untuk ahli-ahli. Bagaimana pandangan Doktor terhadap perkara ini? Okey. Pengeluaran KWSP sudah pasti akan menterjemahkan perbelanjaan di kalangan para pengguna lah. Yang mana kalau kita melihat ukuran ataupun parameter seperti kecenderungan untuk penggunaan ataupun marginal propensity to consume di Malaysia ini sekitar 0.6%. So, maksudnya bagi setiap ringgit kenaikan pendapatan ataupun punca-punca pendapatan, ianya akan menterjemahkan dalam bentuk 60 sen kenaikan dalam perbelanjaan. Jadi itu akan dengan membekalkan situasi ataupun langkah untuk membenarkan para ahli KWSP untuk mengeluarkan wang mereka, sudah pasti akan menambah dalam strength dalam consumer spending di Malaysia inilah. Cuma ialah kita risau tentang pertimbangan antara keperluan pada masa akan datang dan bagaimana ahli-ahli KWSP mentadbir kewangannya pada masa kini. Dan kita nak bercakap mengenai rasionalisasi subsidi yang dikatakan usaha kukuh kerajaan adalah untuk memperkukuh ataupun mempertingkatkan lagi daya tahan ekonomi dan memperluaskan asas pendapatan negara. Bagaimana Doktor melihat usaha rasionalisasi subsidi ini dapat melaksanakan perkhidmatan dan mengurus fiskal negara? Betul. Pertamanya, apabila kita merasionalisasi subsidi ini, dia akan memberi ruang kepada kerajaan untuk berbelanja ke tempat yang lebih mempunyai produktiviti yang lebih tinggi lah. Kemudian dari segi bagaimana impaknya kepada ekonomi, itu juga perlu diurus. Dan di sini seperti sering maklumkan dengan interview dengan media, itu strategi komunikasi itu perlu dipertingkatkan supaya rakyat faham tentang kenapa dasar ini dilaksanakan. Dan kita bersedia maklum bahawa subsidi yang sedia ada ini tidak berdaya tahan kerana dia tidak bersasar dan lebih menguntungkan bagi mereka yang berpandang tinggi. Jadi sudah pasti ini merupakan satu bentuk ketidaksan. Jadi untuk meningkatkan kedudukan ekonomi, sudah pasti kerajaan perlukan dana, dan dana yang sedianya perlu disusun semula supaya ini dapat dibelanjakan ke arah yang lebih berproduktif tinggi. Dan Doktor, apakah yang menjadi downside risk yang perlu kita perhatikan dan perlu ada dalam berada utama? Downside risk yang pertama yang saya nampak adalah kenaikan harga barang, inflasi lah. Itu yang pertama. Dan kemudian bagaimana dasar monetary itu bertindak balas. Kerana kebiasaannya
dasar moneter ini dia akan cenderung untuk cuba mengawal inflasi, dan apabila inflasi itu meningkat, sudah pasti terdapat keperluan untuk setidak-tidaknya mengekalkan dasar moneter yang ketat, dan ada kemungkinan juga kalau inflasi itu kekal tinggi, maka terdapat keperluan untuk menaikkan kadar faedah. Jadi saya rasa perkara yang menjadi kebimbangan adalah landscape inflasi itu sendiri dan bagaimana dasar moneter itu akan memberi respon yang sesuai terhadap situasi tersebut. Dan bagaimana untuk kita meliti pasaran prestasi Bursa Malaysia FBM-KLCI pada minggu depan? Dijangkakan bahawa iaitu pada minggu ini pasaran akan berada dalam jurat 1,600 ke bawah adalah jurat yang sedikit, iaitu berbanding, kalau dibandingkan, iaitu hampir sama dengan sejajar dengan ikuti global pada ketika ini. Pandangan doktor? Okey, prestasi yang baik dalam pasaran ekuiti bermasa ini banyak disumbang oleh tak lain tak bukan adalah situasi di Amerika Syarikat. Kerana selepas pada mesyuarat FOMC pada awal Mei yang lalu, pihak Reserve Pusat Amerika Syarikat menyatakan bahawa tiada keperluan mereka untuk menaikkan kadar faedah. Itu banyak memberi kelegaan kepada pasaran. Kemudian selepas itu terdapat saksikan beberapa data-data ekonomi di Amerika Syarikat yang seolah-olah menyokong kepada keputusan untuk mengurangkan kadar faedah pada masa akan datang. Terbaru kita melihat data berkenaan dengan Consumer Sentiment Index yang dikeluarkan oleh pihak University of Michigan telah pun merosot ke paras 67 mata. Jadi dengan sentimen yang lemah, sudah pasti kekuatan ekonomi di Amerika Syarikat itu akan terjejas, jadi memungkinkan pihak Fed untuk mengurangkan kadar faedah. Jadi perkara inilah yang menjadi tonggak utama kenapa pasaran ekuiti bergerak cergas pada masa ini. Dan bercakap mengenai rasionalisasi subsidi dengan kenaikan gaji penjawat awam, dikatakan ia akan meningkatkan lagi kadar inflasi. Bagaimana pandangan doktor dan bagaimana untuk kita uruskan kemungkinan potensi kenaikan inflasi pada masa akan datang? Saya mudah saja, kalau saya tengok dari segi unjuran yang dibuat oleh pihak Bank Negara dalam unjuran kadar inflasi negara, itu sekitar 2% sehingga 3.5%, itu jelas menunjukkan bahawa ketidakpastian terhadap situasi inflasi itu agak tinggi kerana julatnya itu melebihi 1%. Jadi banyak beberapa perkara yang perlu diperhatikan seperti pelaksanaan rasionalisasi subsidi, langkah KWSP dan juga kekuatan pasar buruh itu sendiri, dan bagaimana dinamik-dinamik ini akan menterjemahkan dalam kekuatan atau peningkatan dalam inflasi. Jadi perkara yang menjadi isu utama buat masa ini saya nampak adalah isu inflasi dan kos hidup dan bagaimana ini perlu ditangis dengan secara efektif. Dan doktor, kalau kita tambah juga ringgit didagangkan ataupun dijangka akan dalam keadaan berhati-hati dan boleh kekal dalam julat hingga 4.73 hingga 4.74 minggu ini. Bagaimana pandangan doktor terhadap prestasi ringgit pula? Itulah, masih lagi berpaksikan tentang situasi di Amerika Syarikat, itu terutamanya dari segi kadar faedah mereka. Meskipun data menunjukkan terdapat kelembapan dalam ekonomi yang bakal berlaku, namun kalau kita lihat pernyataan-pernyataan yang dibuat oleh pihak Reserve Pusat Amerika Syarikat masih menyatakan bahawa pendirian mereka adalah untuk tidak mengurangkan kadar faedah dalam jangka masa dekat. Jadi saya nampak perkara ini banyak menyumbang kepada kekuatan dolar Amerika Syarikat itu sendiri. Jadi secara translationnya, secara terjemahannya, maka nilai ringgit juga terjejas akibat daripada situasi ini. Jadi agak ada konflik lah dari segi data dan juga pendirian di kalangan ahli ataupun Reserve Pusat Amerika Syarikat, dan ini memberi kesan kepada pergerakan mata wang asing buat masa ini. Dan apakah antara kita boleh cakap faktor-faktor luaran, external factor yang akan mempengaruhi sebahagian besar ekonomi terpantar pada masa akan datang? Adakah disebabkan geopolitik ataupun war US-China? Bagaimana, doktor? Sudah pasti memang banyak berkait rapat tentang sektor luaran, utamanya seperti yang disebut tadi, kadar faedah, kemudian perkara yang boleh menjejaskan perdagangan antarabangsa seperti geopolitik, peperangan trade war atau peperangan perdagangan juga boleh orang kata tu menjejaskan aliran ekspor dan import, dan ini bakal orang kata menaikkan kos perniagaan dan sudah pasti dia akan menjadikan inflasi makin tinggi. Masih lagi berpaksikan ataupun berlega-lega berkenaan dengan inflasi dan situasi ketidakpastian geopolitik sudah pasti merupakan salah satu faktor yang mungkin atau berpotensi untuk menyebabkan inflasi global kekal tinggi. Dan kita banyak yang telah kita sentuh dalam perbincangan ini, doktor, antaranya adalah akaun 3 KWSP, rasionalisasi subsidi, termasuk juga dengan antara cabaran, peluang, risiko dari tempatan hingga ke global. Bagaimana unjuran doktor untuk prestasi ekonomi pada tahun 2024?
Dari segi pertumbuhan, saya kira pertumbuhan dijangka akan berada dalam jajaran yang baik. Sekurang-kurangnya unjuran range iaitu 4% ke 5% itu ada sesuatu yang boleh dicapai. Kalau nak kata adakah upside risk ataupun risiko yang boleh menaikkan lagi kadar pertumbuhan negara, sememangnya ada. Dan ini banyak dipacu seperti disebutkan tadi, situasi pasar buruh dan juga dengan adanya pengenalan WSP ini, adakah dia akan menterjemahkan lagi banyak faktor perbelanjaan di kalangan para pengguna. Jadi pertumbuhan saya kira tak ada masalah, cuma dari segi inflasi lah yang menjadi isu kepada ekonomi negara. Baik, saya nak ucapkan terima kasih kepada Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid merupakan Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad kerana berkongsi antara jangkaan untuk suku pertama ekonomi pada yang akan diumumkan pada Jumaat ini, dan teruskan bersama kami di Astro AWANI di mana kami akan bawakan iaitu update dari semasa ke semasa, dan jangan ke mana-mana, kita akan berhenti seketika dan kembali selepas ini. Anjali, awak bukan sedih je macam jeruk. Hai, bisnes dah lama, pelanggan kurang. Nak buat apa? Nak suruh datang. Mungkin TV buat kasih pasang, baru datang. Jangan, Anjali, jangan. Nanti kena denda, kamu di penjara. Oh, habis macam mana? Nak buat apa? Bisman Astro kan ada, pelanggan berganda. Nak tengok bola atau nak tengok opa, Anjali kena cuba. Astro kan ada, pelanggan berganda. Bisnes maju punya ganda-ganda. Impikan jadi juara badminton masa hadapan? Inilah peluang anda untuk berlatih bersama jurulatih BAM. Kami bekas peserta Astro Camp Badminton. Kini saya bersama BM. Terbuka kepada perempuan dan lelaki berumur 10 hingga 12 tahun. Daftar secara online sekarang dengan akaun Astro anda dan sertai mana-mana kamp pilihan yang tertera di Malaysia. Langkah pertama untuk mencabar dunia. Good luck, semoga maju jaya. I'll be waiting for you here. Daftar sekarang di laman web tertera. Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim is confident that the Malaysian economy will achieve stronger growth between 4 to 5% in 2024. Among Palestine's top two officials were jointly charged with 161 counts of money laundering, criminal breach of trust and cheating. Malaysia will experience drier and hotter weather due to prolonged lack of rain in the final phase of the northeast monsoon. Bertemu kembali, dan pada Selasa minggu lalu indeks FBM KLCI mencapai paras 1605.68 dan indeks MSCI Asia Pac mencecah paras 178.35. Kedua-dua indeks ini mencecah paras tertinggi untuk 2 tahun. Selain itu, pasaran Amerika Syarikat indeks S&P 500 di penghujung bulan Mac lalu mencecah paras 5,214.08, paras tertinggi dalam sejarah. Apabila indeks mencapai paras yang tertinggi, ia menunjukkan prestasi pasaran yang kuat dan menjadi petanda pertumbuhan ekonomi dan pendapatan yang menyokong pasaran. All-time high boleh mempengaruhi psikologi pelabur, seringkali mengakibatkan apa yang dikenali sebagai chasing the high. Selain itu, indeks paras tertinggi juga mengakibatkan market timing anxiety yang menggambarkan ketakutan membuat keputusan pelaburan berdasarkan cubaan untuk meramal arah masa depan pasaran, terutamanya apabila ia berada pada tahap tertinggi sepanjang masa. Bercakap mengenai all-time high, kita nak meliti pada jam ini bagaimanakah untuk seimbangkan strategi pelaburan ketika pasaran berada pada paras yang tertinggi. Kita mempersilakan tetamu yang bersedia dalam talian adalah Muhammad Siddiq Jantan, merupakan Ketua Pendidikan Pelaburan UOB K Hian Wealth Advisor. Saya nak ucapkan terima kasih Siddiq kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Pertama sekali, mungkin boleh kongsikan, kita tahu setiap kali pasaran saham mencapai paras tertinggi, terdapat beberapa pendapat yang memberi amaran bahawa pasaran mungkin akan merudum selepas berada dalam paras yang tertinggi. Jadi apakah pendapat Siddiq mengenai pandangan ini?
Baik Nina, pandangan mengenai pasaran saham mungkin menurun selepas mencapai satu paras yang tinggi ada asasnya jika kita berdasarkan pada corak teknikal, indeks dan juga psikologi pelabur. So satu persoalan yang perlu dirungkai sebelum perbincangan lebih lanjut, adakah indeks benar-benar pada paras tertinggi? So saya ada sediakan satu grafik untuk indeks, kalau boleh disiarkan. Okey, dalam grafik ini untuk jangka masa 5 tahun S&P 500 berada pada paras tertinggi all time high, manakala MSCI Asia Pac dan FBM KSCI minggu lalu pada paras tertinggi untuk 2 tahun seperti mana yang Nina cakap kan. Tetapi bukan pada paras all time high. Indeks berada pada paras tertinggi biasanya menunjukkan bahawa kekuatan pasaran, keyakinan pelabur dan juga petunjuk ekonomi. So jika kita lihat dalam analisis teknikal, saya lebih menarik untuk membicarakan mengenai analisis teknikal dahulu sebelum kita pergi kepada fundamental. Apabila pasaran mencapai paras tertinggi untuk jangka masa yang panjang, pelabur mula berhati-hati menjangkakan kemungkinan berlaku pembalikan, iaitu pasaran berbentuk U ataupun V ataupun dipanggil correction. So sentimen ini dikuatkan lagi dengan pelabur mengandaikan bahawa selepas tempoh keuntungan yang signifikan, pasaran akan terlebih nilai overvalue disebabkan peningkatan permintaan saham yang berkaitan atau tahap optimistik pelabur yang telah mencapai tahap yang tidak dapat dipertahankan lagi. Ini adalah petanda awal akan berlakunya pembalikan dalam pasaran. Walaupun pasaran berada dalam keadaan menaik, tetapi momentum kenaikan mulai lemah. Akan tetapi jika kita lihat dari sudut fundamental, petunjuk ekonomi, ini juga mempengaruhi sentimen pasaran seperti pengangguran dan pemecatan, permintaan barangan dan juga boleh mempengaruhi sentimen pasaran. Penting untuk diingatkan bahawa pasaran saham adalah satu pasaran yang kompleks dan dipengaruhi oleh pelbagai faktor termasuk data ekonomi, pendapatan korporat, peristiwa geopolitik dan sentimen pelabur. So apabila prestasi lampau dapat dijadikan sebagai petunjuk, ia bukanlah satu kepastian untuk pulangan masa depan. Penurunan pasaran telah menjadi satu kebiasaan dan secara amnya pasaran akan pulih dan mencapai tahap baru pada jangka masa panjang. So secara ringkas, kalau kita lihat adakah kenyataan ini pandangan mengenai all time high akan membawa kepada kemerosotan dalam indeks, adalah penting untuk pelabur mempertimbangkan konteks ekonomi yang lebih luas dan tidak hanya bergantung kepada trend pasaran sahaja. So dengan itu saya tadi membicarakan tentang technical indication and also let's say fundamental. So apabila indeks mencapai paras tertinggi, tidak semestinya pasaran akan mengalami kemerosotan. Baik, dan mungkin kita boleh fahamkan apakah antara risiko yang boleh dijangka yang mungkin akan berlaku ketika pasaran mencapai paras tertinggi sidik, dan bagaimana untuk kita kurangkan lagi risiko ini? Okey, pelabur, jika kita lihat pelaburan dia melibatkan pengambilan risiko. So sama ada semasa pasaran rendah ataupun pasaran mencapai paras tertinggi. Untuk pelabur yang melabur ketika pasaran telah mencapai paras tertinggi, pelabur berdepan dengan beberapa risiko seperti penilaian berlebihan, market timing, perubahan sentimen ekonomi dan pengambilan keuntungan. Pelabur perlu mempunyai pengurusan risiko yang dapat membantu mereka menghadapi ketidaktentuan pasaran yang antaranya kita boleh lihat dalam keadaan paras indeks berada all time high, komunikasi antara semua pihak, iaitu sama ada di antara pelabur dan juga remiser ataupun broker ataupun pegawai perancang kewangan perlu jelas. So jika saya boleh berikan apa strategi yang kita boleh gunakan untuk mengurangkan risiko. So di UOB KKM, pengurusan risiko pelaburan merupakan tanggungjawab semua pihak. So saya nak terangkan di sini ada 4 jenis tanggungjawab, 4 jenis golongan yang terlibat dalam pengurusan risiko. Yang pertama, pelabur. Yang kedua, penasihat keuangan. Ketiga, penganalisis pasaran. Dan juga keempat, pengurusan portfolio pelaburan. So untuk pelabur, mereka perlu membuat penilaian toleransi. Artinya pelabur dinasihatkan untuk melihat perspektif yang lebih panjang, iaitu jangka masa yang panjang untuk mengelak membuat
keputusan impulsif berdasarkan pergerakan pasar jangka pendek. So ini kerana toleransi risiko mungkin telah berubah. Untuk pelabur yang baru melabur, mereka mungkin boleh mengambil risiko yang lebih tinggi kerana memulakan pelaburan pada waktu indeks berada paras yang tinggi. Secara statistik, nilai risiko lebih tinggi. Kita tidak mahu keadaan beli pada harga tinggi dan juga jual pada harga rendah. Untuk pelabur yang sedia ada, yang sudah menerima pulangan dari prestasi saham, toleransi risiko berkemungkinan lebih rendah. Dengan itu adalah perlu untuk membuat penilaian toleransi risiko. So selain penilaian toleransi risiko, pelabur juga perlu menetapkan matlamat yang jelas, seperti menetapkan satu tempoh jangka masa pelaburan dan pulangan yang hendak dicapai, dan sekiranya pulangan pelaburan telah mencapai tahap yang ditentukan, adalah perlu untuk pelabur menetapkan matlamat yang baru. So itu adalah tanggungjawab pelabur. So dari sudut penasihat kewangan kepada pelabur, amat perlu untuk mempelbagaikan jenis aset pelaburan ketika mencapai pasaran mencapai paras tertinggi. So dalam perancangan untuk perancang kewangan, penasihat kewangan ataupun mereka yang terlibat dalam jual beli on behalf of the client, so mereka merupakan contact point yang utama kepada pelabur. So jenis-jenis aset seperti suku, unit amanah, REITs dan ETF boleh digunakan untuk mencapai efficient frontier dalam pelaburan. So bagi penganalisis pula, penilaian pulangan yang disesuaikan dengan risiko perlu dilakukan secara lebih berkala. Ini kerana apabila paras indeks maupun nilai stok berada pada paras tertinggi, risiko kualitatif menjadi lebih ketara. So apa itu risiko kualitatif? Ianya sering melibatkan faktor-faktor yang jarang diramai seperti yang di luar kawalan, perubahan peraturan dan perubahan dalam tingkah laku pengguna. Analisis kuantitatif dan juga analisis kualitatif perlu digunakan pada masa yang sama. Pemboleh upah yang digunakan juga perlu bersifat agile. So ini akan memberi unjuran data yang robust yang mana akan memberi manfaat dalam pengurusan semula strategi pelaburan. So akhir sekali, untuk pengurus dana dan juga pengurus portfolio pelaburan, dengan memasukkan aset alternatif dalam portfolio pelaburan dengan mengurangkan kebergantungan terhadap aset umum, aset alternatif seperti private debt, cover call, inverse volatility dapat mengimbangkan risiko pelaburan bergantung kepada mandat pelaburan. So selain itu, kebiasaannya pengurus portfolio akan melakukan stop loss untuk mengurangkan pelaburan sekiranya berlaku penurunan yang drastik. So ini yang saya boleh katakan, pengurusan risiko, strategi pengurusan risiko meliputi pelabur, penganalisis, perancang kewangan dan juga portfolio manager. Dan itu adalah antara 4 komponen penting untuk kita teliti dan mendalami agar kita dapat kurangkan lagi risiko itu. Dan sedia ada bercakap mengenai risiko-risiko yang telah dikatakan sebentar tadi. Dan kita nak lihat juga apakah antara jenis aset-aset yang mempunyai potensi yang tinggi yang boleh mengimbangkan risiko dan pulangan pelaburan dalam tempoh terdekat, dan apakah antara aset yang tengah dijauhi oleh pelabur buat seketika ini? Okey, untuk membuat alokasi aset, kita sering mencadangkan untuk pelabur untuk membuat penyesuaian semula, iaitu rebalance portfolio, iaitu menjual sebahagian daripada satu kelas aset dan menambah dana ke kelas yang lain yang dapat membantu pelabur mengurus risiko dalam portfolio mereka. So dalam kes ini, pelabur akan menjual sebahagian daripada saham dan membeli lebih banyak bond. So jika kita fikirkan ini satu strategi pelaburan yang paling asal, iaitu menjual pada harga yang tinggi dan membeli pada harga yang rendah, walaupun untuk meramaikan kemuncak pasaran a little bit like sehat, salah satu strategi pelaburan dalam membuat perlindungan tambahan portfolio pelaburan adalah dengan iaitu saya boleh katakan menambahkan jenis-jenis alternatif aset dalam portfolio pelaburan. So ada dua strategi, ada dua jenis aset yang boleh digunakan pakai untuk mengimbangkan risiko pelaburan, iaitu hedging, hedging yang direka untuk membantu menilai semula atau sebahagian daripada kerugian yang ianya sebagai satu bentuk perlindungan yang biasa
dengan membeli option put. So option put ni biasanya kurang mahal berbanding daripada pasaran, especially bila pasaran mencapai paras tertinggi. So option put ni akan memberi pendapatan tambahan kepada pelabur. Selain itu, pelabur boleh melabur kepada membeli dengan cover call, iaitu cover call itu dapat mengurangkan sekiranya nilai stok itu meningkat tetapi dalam keadaan minimum, cover call akan memberi tambahan pendapatan kerana dalam pasaran optimis, pelabur lain akan membeli jenis saham dan ianya akan memberi keuntungan. Ya. Okey, Sidik berbakikan 2 minit tapi mungkin Sidik boleh kongsikan secara ringkas apakah unjuran Sidik terhadap FBM KSCI dan S&P 500 dalam masa terdekat. Silakan. Okey, untuk unjuran FBM KSCI pada tahun 2024, pihak kami mengunjurkan pada paras 1,680 pada hujung tahun 2024 dan untuk masa terdekat iaitu dalam masa 2 hingga 3 minggu, kami melihat indeks akan didagangkan di antara lingkungan 1,600 hingga 1,611. So sekiranya indeks di bawah paras ini, pasaran sokongan adalah di antara 1,575 hingga 1,560. Bagi S&P 500, saya menunjukkan paras mungkin berada pada 5,300 pada penghujung tahun 2023, Nina. Baik, saya nak ucapkan terima kasih kepada Muhammad Sidik Jantan, Ketua Pendidikan Pelaburan UOB Ken Wealth Advisor kerana berkongsi antara jangkaan terhadap FBM KSCI dan juga S&P 500 dalam tempoh terdekat dan bagaimanakah langkah ataupun usaha yang boleh kita laksanakan untuk seimbangkan strategi dalam pelaburan ketika pasaran paras berada di tahap yang tertinggi. Dan semua perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives dijangka didagangkan secara mendatar dengan kecenderungan menurun berikutan peningkatan pengeluaran dan permintaan yang lebih rendah. Peniaga minyak sawit David Ng berkata permintaan yang lebih lemah dijangka susulan berakhirnya musim perayaan pada minggu lalu. Ng percaya bahawa harga minggu ini akan diniagakan antara paras RM3,750 satu tan dan RM3,950 satu tan. Sementara itu, peniaga kanan minyak sawit Interbrand Group of Companies, Jim Teh berkata, niaga harapan MSM mungkin berlegar antara RM3,600 satu tan dan RM3,800 satu tan. Tambahannya masih banyak stok di Malaysia dan Indonesia dengan permintaan dari negara China, India, Pakistan serta Timur Tengah. Jumlah dagangan minggu melonjak kepada 314,352 lot berbanding 219,172 lot yang disaksikan semasa minggu sebelum ini, manakala kepentingan terbuka menurun kepada 220,653 kontrak daripada 230,394 kontrak. Harga MSM fizikal bagi Selatan Mei turun RM20 kepada RM3,910 satu tan berbanding RM3,930 satu tan yang dicatatkan sebelumnya.
Ringgit dijangka diniagakan dalam keadaan berhati-hati berbanding dolar Amerika Syarikat minggu ini memandangkan pelabur mencari petunjuk baharu daripada data ekonomi yang lebih signifikan. Ketua Ahli Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad Dr. Muhammad Al-Zaniza Abdul Rashid berkata, peserta pasaran akan meneliti data utama termasuk data Amerika Syarikat mengenai indeks harga pengeluar, indeks harga pengguna dan jualan runcit untuk membina keyakinan mereka. Katanya barisan pegawai Rizab Persekutuan Amerika Syarikat yang akan berkongsi pandangan mereka termasuk naib pengerusi Philip Jefferson dan ahli jawatan kuasa pasaran terbuka The Fed FOMC Loretta Mester dan Christopher Waller. Al-Zaniza menyatakan ringgit akan didagangkan dalam keadaan berhati-hati dan boleh kekal dalam jilad kecil 4.73 hingga 4.74 minggu ini. Beliau berkata peserta pasaran juga akan menunggu data keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia bagi suku pertama yang akan dikeluarkan pada 17 Mei. Katanya KDNK diunjurkan berkembang pada 4% dalam 3 bulan pertama tahun ini didorong permintaan domestik yang mampan dan peningkatan perdagangan global. Sementara itu, pengarah urusan SPI Asset Management Stephen Innes berkata, data inflasi Amerika Syarikat minggu ini berpotensi mencetuskan penjualan ketara dolar jika data itu lebih rendah daripada jangkaan. Sebaliknya, jika mendapati jangkaan, data itu boleh melanjutkan penjualan dolar semasa. Beliau berkata pasaran dilihat meneliti banyaknya bukti mengenai kelemahan ekonomi Amerika Syarikat sebagai tanda bahawa The Fed dijangka bukan sahaja cenderung kepada kadar faedah rendah, malah mungkin mempertimbangkan segera potongan kadar pada Julai. Walaupun unjuran itu mewakili pandangan yang sangat lemah terhadap dolar, ia sejajar dengan data unjuran terkini dan menunjukkan dolar akan lemah. Justru Al-Zaniza menjangkakan ringgit diniagakan dengan kecenderungan yang lebih kukuh minggu ini dengan mengandaikan ketegangan Amerika Syarikat dan China tidak akan meningkat lagi. Beliau berkata ringgit mungkin boleh menguji paras 4.72 pada minggu ini, namun secara konservatif bergerak pada 4.7350 kepada 4.7550. Baik, penganalisis ataupun peniaga menjangkakan ringgit pada minggu ini prestasinya akan diniagakan pada lebih berhati-hati berbanding dolar Amerika Syarikat berikutan beberapa data ekonomi yang akan dikeluarkan. Dan untuk kita teliti bagaimanakah prestasi nilai ringgit Malaysia pada setakat 13 Mei 2024 iaitu minggu kedua Mei pada tahun ini, untuk kita lihat ringgit berada pada tahap 4.7455 dan ini adalah nilai ringgit dapat kita saksikan setakat 13 Mei 2024 pada hari Isnin pembukaan pagi ini ia berada pada paras 4.7455 dan kalau kita ke belakang sedikit untuk kita lihat bagaimanakah dalam tempoh seminggu pergerakannya, kalau kita dapat lihat secara ringkas ringgit naik turun ya. Apabila anda lihat graf semakin meningkat menyifatkan ringgit kita semakin berlemah. Tak apabila graf menurun, ia menunjukkan nilai ringgit Malaysia semakin mengukuh. Dan dalam tempoh seminggu daripada 7 Mei sehinggalah 13 Mei 2024, pagi ini nilai ringgit Malaysia berada pada tahap yang terendah ataupun kita boleh cakap tahap paling buruk sekali, ia berada pada paras 4.7474. Dan antara tahap yang paling baik nilai ringgit Malaysia menduduki kedudukan iaitu berada pada paras 4.7332 dan ini adalah kita boleh cakap antara gap ataupun labo bagaimanakah prestasi nilai ringgit Malaysia yang dapat kita saksikan iaitu jurangnya daripada 7 Mei sehinggalah 13 Mei 2024. Dan kalau boleh kita ke belakang sedikit dalam tempoh sebulan, bagaimana untuk kita teliti daripada April sehinggalah masuk bulan kedua Mei 2024, sebenarnya dalam sebulan nilai ringgit Malaysia sudah mengalami trend penurunan. Apabila trend penurunan menunjukkan nilai ringgit kita disifatkan mengukuh ataupun menguat, dan apabila dalam tempoh sebulan nilai ringgit Malaysia berada pada tahap yang terbaik sekali, ia berada pada paras 4.7330 iaitu yang telah dicatatkan antara 3 Mei 2024, manakala antara tahap yang terburuk sekali nilai ringgit kita dalam tempoh sebulan ia telah dicatatkan pada April 16, ia berada pada paras 4.7953 dan ini adalah prestasi nilai ringgit Malaysia secara keseluruhan yang dapat kita saksikan dalam tempoh
seminggu, sebulan dan setakat 13 Mei 2024. Dan kalau kita nak lihat di sini perbandingan nilai ringgit Malaysia berbanding dolar Amerika, ia berada pada paras kalau kita lihat iaitu daripada tahun ke tahun peningkatan sebanyak 5.51% nilai ringgit Malaysia berbanding dolar Amerika. Dan ini adalah prestasi nilai ringgit Malaysia yang dapat saya kongsikan sedikit. Dan saya akan beralih kepada FBM KLCI di mana Bursa Malaysia dijangka mencatatkan dagangan dalam julat kecil dan mengalami tidak banyak perubahan susulan kenaikan baru-baru ini sejajar dengan ekuiti global. FBM KLCI melepasi paras utama 1,600 pada Selasa minggu lepas, mengekalkan kenaikan kukuh berterusan dan mencecah paras tertinggi dalam tempoh 2 tahun. Naib Presiden Penyelidikan Ekuiti Rakuten Tradesnya Berhad Tong Pat Leng berkata, unjuran jangka masa panjang FBM KLCI kekal positif dipacu oleh keuntungan korporat yang kukuh, penilaian murah dan sokongan besar daripada pelabur asing. Walaupun firma itu menjangkakan aktiviti pembelian berterusan yang kukuh terhenti seketika selepas lonjakan baru-baru ini, indeks itu kekal berada di atas semua purata pergerakan eksponen EMA. Katanya trajektori meningkat bagi EMA 20 hari dan 50 hari menunjukkan KLCI berada di fasa tidak banyak perubahan dengan kecenderungan positif. Beliau berkata indeks dijangka turun naik dalam julat 1,600 hingga 1,620 mata pada minggu ini. Dalam pada itu, Bursa Malaysia mencapai permodalan pasaran berjumlah 2 trilion ringgit pada 7 Mei buat kali pertama dan terus meningkat sebelum kembali rendah pada 9 Mei. Pelabur asing terus membeli ekuiti Malaysia minggu ini dengan aliran masuk harian dari 6 hingga 8 Mei sebelum mencatatkan aliran keluar kecil pada 9 Mei. Menurut Bursa Malaysia, dalam kenyataan di peringkat rantau, Malaysia adalah satu-satunya negara yang menarik belian bersih asing berterusan dari 6 hingga 8 Mei. Dan Bursa Malaysia juga dijangkakan pada minggu ini untuk diniagakan dalam jajaran ataupun julat yang kecil. Dan untuk kita lihat bagaimanakah FBM KLCI setakat pagi 13 Mei 2024, ia berada pada 1,603.55 atau 0.18%, peningkatan sebanyak 2.88 yang dapat kita saksikan setakat 9.26 pagi. Dan kalau kita ke belakang sedikit untuk lihat FBM KLCI dalam tempoh 5 hari daripada Selasa minggu lepas sehinggalah hari Isnin pagi ini, FBM KLCI kita sebenarnya mengalami prestasi yang naik turun. Apabila kita lihat daripada Selasa sehinggalah Rabu, ia mengalami peningkatan sehinggalah ia mencapai antara tahap yang tertinggi sehingga Khamis, iaitu kalau kita dapat lihat iaitu ia telah menurun selepas Khamis hinggalah Jumaat, tapi ia masih berada paras atas daripada 1,500. Dan dalam tempoh 5 hari ini, kalau kita lihat range ataupun lingkungan julat yang didagangkan, iaitu antara yang terendah ia berada pada paras iaitu 1,600.04 dan antara paras yang tertinggi yang telah dicatatkan dalam tempoh 5 hari ini ia berada pada paras 1,608.31. Dan ini adalah prestasi yang dapat kita saksikan dalam jangka pendek 5 hari. Dan kita nak lihat ke belakang sedikit lebih jauh, iaitu dalam tempoh sebulan, bagaimanakah FTSE Bursa Malaysia kita prestasinya daripada 15 April sehinggalah 13 Mei ini. Ia sebenarnya mengalami trend peningkatan. Apabila graf ini meningkat, menunjukkan Bursa Malaysia telah mengalami trend mengukuh pada sebulan ini. Dan kalau kita lihat dalam sebulan daripada 15 April, antara yang terendah yang telah dicatatkan paras FBM KLCI ia berada pada 1,535 dan daripada angka ini ia terus meningkat sehingga ia mencapai antara tahap yang tertinggi iaitu pada 1,605.68 dan ini adalah dalam tempoh sebulan. Dan kalau kita ke belakang sikit bagaimana untuk kita lihat suku iaitu 3 bulan dan pada hari Jumaat ini iaitu prestasi ekonomi untuk suku pertama 2024 akan diumumkan dan kita nak lihat bagaimanakah prestasi 3 bulan sebelumnya, bagaimana FBM KLCI trend pergerakan yang dialami daripada 24 Februari sehinggalah iaitu kita dapat saksikan Mei 24 di sini ia sebenarnya mengalami trend yang mendata iaitu berada pada paras dalam lingkungan 1,558 dan trend mendata ini kita dapat saksikan lebih kurang 3 bulan sehinggalah masuk bulan Mei kita dapat saksikan peningkatan kedudukan yang kukuh dalam prestasi FBM KLCI kita sehinggalah ia mencapai lebih daripada 1,600 dan ini adalah prestasi FBM KLCI yang dapat kita saksikan dalam tempoh 3 bulan, sebulan 5 hari dan pada
pagi ini. Sekali lagi saya tunjukkan iaitu berada pada 1602.81 dan ini adalah prestasi Bursa Malaysia yang dapat saya kongsikan setakat pagi pembukaan pada 13 Mei 2024. Dan saya akan beralih kepada laporan seterusnya di mana Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad menzahirkan komitmen beliau untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi golongan jururawat di negara ini, terutama membabitkan isu gaji dan kebajikan mereka. Beliau berkata kerjaya jururawat adalah tulang belakang dalam memastikan kelancaran sistem perkhidmatan kesihatan kepada seluruh rakyat. Selaku Menteri Kesihatan, beliau akui sedar, insaf dan amat empati terhadap pelbagai masalah profesion ini termasuk gaji, syaraan kerjaya, kebajikan serta tugasan yang masih belum tuntas diselesaikan. Justru Zulkifli meminta mereka memberi sedikit waktu untuk menangani semua cabaran tersebut. Beliau berkata demikian menerusi hantaran di Facebook sepenuh sambutan Hari Jururawat Antarabangsa yang disambut pada Ahad. Dr. Zulkifli turut mengucapkan penghargaan kepada seluruh warga kejururawatan di Malaysia, khususnya di Kementerian Kesihatan dan berharap supaya mereka terus maju serta berjaya dalam menjalankan amanah mulia itu. Baik, seterusnya projek rintis sistem kawalan diesel bersubsidi SKDS 2.0 fasa 2 akan diperluaskan kepada 14 lagi jenis kenderaan sektor pengangkutan darat barangan bermula 13 Mei. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Dr. Armizan Muhammad Ali berkata penambahan itu menjadikan jumlah keseluruhan kenderaan barangan yang layak mendapatkan diesel bersubsidi di bawah SKDS 2.0 kepada 23 jenis. Katanya tujuan perluasan berkenaan adalah bagi memastikan pelaksanaan program subsidi diesel dapat dikawal selia dan dipantau dengan lebih baik melalui kerjasama syarikat-syarikat dan stesen-stesen melibatkan penggunaan kad fleet. Jadi antara faktor yang diambil kira, pertama dari segi kuantiti, volume penggunaan itu. Yang kita lihat pengangkutan ini menggunakan volume yang tinggi, diesel. Yang kedua, pengangkutan ini terkait dengan perkhidmatan sama ada dari segi pengangkutan awam dan barangan ini kepada barangan keperluan rakyat, khususnya final product rakyat. Jadi kita melihat bahawa untuk kita mengurangkan impak kesan kepada rakyat tersebut, maka kita perlu melibatkan, merangkumkan jenis-jenis kenderaan ini dalam SKDS kita. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan amanat pada Perhimpunan Bulanan KPDN Zon Utara di Anak Bukit Alostar pada Ahad. Armizan berkata proses kelulusan permohonan akan dipermudahkan dengan hanya memerlukan tempoh 1 hari. SKDS 1.0 dilaksanakan sejak tahun 2013 melibatkan 10 jenis kenderaan pengangkutan awam, manakala SKDS 2.0 fasa 1 yang melibatkan 9 jenis kenderaan pengangkutan barangan bermula 7 Mac lalu. The notion of middle powers has existed for a long time. It's the in-between, I would say. You have the big powers and somewhere in the middle you have these governments, these countries that represent an important part of the geopolitics, but don't have enough power on their own to be competing to be the big ones. One of the challenges we face is that all of the major institutions that we have for proposing solutions or solving problems are increasingly sort of stuck in this geopolitical tension. The role of a sort of semi-trusted or reasonably trusted actor or a third party can be very important in proposing solutions and in generating sort of common action, even with this very deep distrust that we have now.
We thought it might be worth exploring a mechanism where the constructive major and middle powers, the Japans, the Brazils, the Canadas, the Australias, etc., could come together to see about proposing solutions to kind of concert their efforts. The pace of geopolitical deterioration is not being matched by the scale of innovation on the middle powers. We're sort of trying to put our fingers on the scale here a little bit and see if we can't generate some more innovation, some more leadership, some more engagement by these countries who have such a huge stake in a stable international system, such a huge stake in the continuation of the multilateral system, which are both under very serious pressure. I think there is an opportunity with Ukraine. Ukraine needs some sort of thinking out of the box. And we are stuck there. It's a very dangerous situation. I think there is an opportunity for some of the middle powers that we have mentioned to come up with options that could start a different conversation, or a conversation, not even a different conversation, on how to at least stop the disaster that is taking place. Water is one of the highest points of potential conflict in the future because of what is going to be the lack of water in most parts of the world due to climate change. This could bring together some very unusual middle powers associated to try to find proposals on how to tackle this question. Our best bet is for the middle and major powers to take on this role as advocates for multilateralism, as channels for conflict management and de-escalation. If we see them take on this role, then the prospects of sort of stumbling through the next few years without major disaster go up, and if they don't, they go down. What we need to understand is the principal mechanism by which climate change will be felt by people is through more severe extreme weather, more severe and more frequent extreme weather. It's not that the world is just going to get incrementally slightly hotter.
will experience these extreme events first. And this is largely driven by the water cycle, but lots of other processes as well. So what you see is that places that are already dry tend to get drier until it flips and then they get inundated. And places that are already wet tend to get significantly wetter until it flips and they get a drought. So you get these extremes, high intensity and volatility, as lots of different systems, physical systems, are impacted by warmer air, and these interact in ways that we aren't necessarily able to fully predict yet, at least over beyond more than a few days. What Dubai saw is emblematic of what we will continue to see in various places around the world. And in fact, what we have been seeing over the last several years, from the flash flooding in Libya last year, to what we saw in Pakistan, to what we saw in Europe last summer, to what we've seen in China. It's happening again and again and again, and will continue to happen. First thing is we need to have systems in place to warn people when such events are coming. The second thing is we need to protect people from these events, and that means plans. Do people know where to go for shelter? Do governments understand where the vulnerable are? And the third thing is to strengthen systems. Many of our critical infrastructures, from transportation to water to food, were built with a different set of climactic circumstances in mind. And they need to be upgraded for the increased likelihood of these kinds of events. And that requires a lot of money, but also a lot of innovation.
Seterusnya, peminjam Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional atau PTPTN digesa merebut peluang insentif diskaun bayaran balik pinjaman. Fenomena Equinox menjadikan bumi dan matahari berada pada jarak paling dekat dalam sistem solar. Malaysia berjaya membanteras jenayah berkaitan dadah bernilai 990 juta ringgit sejak 2019. Jangan meletakkan harapan tinggi berhubung soal mencari jawapan pesawat Malaysia Airlines MH370 yang hilang 10 tahun lepas. Aksi membara mencetus Bangkok. Cabaran getir menanti para pemain terbaik dunia. Demi merebut tempat kepesada tertinggi. Setiap mata penting, kemenangan misi utama. Kejohanan terbuka Thailand 2024. Secara langsung di Astro Supersport dan Astro Go. Dian dah sedia hidup dengan dia, faham? Hidup Dian tersiksa sebelum ni. Dian dah tak sanggup nak lalui dia tu. Memori silam yang gelap Abang akan sentiasa ada di sisi dia. menjadi punca kegagalan. Abang cuma boleh minta maaf je, tolong. Tapi sekarang ni, maaf kau dah tak ada nilai. Aku nak sakitkan hati si benda tu lagi. Adakah ini penghujung takdir? Badan muka kau, Zarif, dia takkan kembali kat kau. Aku takkan mengalah. Takdir itu milik aku di Astro Ria dan Astro Go. Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Tamina Kauschi. Niaga Spotlight goes through the week in business headlines and future affairs, market watch, industries, analysis and insights. We've got you covered right here on Niaga Spotlight. Well, this week on Future Affairs, we're looking at combating corruption via strategic approaches. Now, combating corruption is a challenge in any context because corruption has many faces and can occur in different forms across all sectors and institutions of a country. The UN Convention Against Corruption, UNCAC, recognizes this and calls, among others, for effective coordinated anti-corruption policies under Article 5 to address the problem strategically. Now, Article 5 of UNCAC stipulates that all member states, including Malaysia, produce a document that is the main reference for anti-corruption initiatives at the national level. In line with this, Prime Minister Dato Sri Anwar Ibrahim launched the National Anti-Corruption Strategy, the NACS 2024 to 2028, earlier this week. Now, NACS, which is the successor of the NACP, focuses on enhancing corruption, prevention and improving governance in public services and GLCs. Zooming in on revelations during the launch, MACC Chief Tan Sri Azambaki noted that Malaysia has lost a staggering at least 277 billion ringgit to corruption over the past 5 years. This amounts to roughly 54.4 billion ringgit per year, or an equivalent of 1 MDB scale losses every single year. So, derived from Malaysia's GDP estimates between 2018 and 2023, this sobering figure of 277 billion ringgit highlights the significant economic and social impacts of graft. All such monies could have also been allocated towards pressing national development priorities, including, for example, poverty eradication. Well, the NACS is one of the Madani government's foremost steps in developing a national corruption suppression strategy. Today, Niaga Spotlight focuses on NACS's strategy components with guest on studio, Renushini Chandrasegaram, who is Managing Director with RC Compliance, Sendirian Berhad. Renu, very good morning to you. Thank you so much for making time. How are you doing today? I'm doing very well. Thank you so much, Tamina, for having me here on Niaga Spotlight. Fantastic. So, Renu, let's get the conversation started by me asking you about the fact that, of course, corruption can be prosecuted out of the fact, but here we are today to discuss, first and foremost, looking at prevention. So having had a look at some of the main pointers of the NACS 2024 to 2028, do you find the prevention aspect being adequately addressed, coming from your area of expertise, anti-corruption? Okay, thank you very much. Good question, Tamina. Now, I'd like to highlight a little bit about the NACS itself. Now, it's got 5 strategic pillars: education, public accountability, public voice, enforcement and incentives. And there are 60 sub-strategies in there. Most of it is geared towards prevention. Now, the
when we're talking from a business perspective, these preventive strategies are not really addressing the business aspects of public listed companies, small and medium enterprises, other than perhaps touching on public procurement aspects. Right. So what I would like to see more with respect to preventive measures are instances of education not so much touching on the, as stated here, schools, right, preschools, higher learning institutions, TVET courses. I would look at anti-corruption training agenda for organizations in the private sector, within the small and medium enterprises, because I think that generation of awareness on exactly what corruption is will ensure that our juggernaut of business is actually geared towards ensuring that they prevent corruption in all aspects. Well, when you're talking about prevention, but more at a preliminary stages, because you mentioned schools, kindergartens, even TVET centers. So are we talking about it being a little bit of a lost cause, perhaps, when it comes to those who are already within the workforce and already part of the business components? Because, of course, that is going to continue on for at least another 20 to 30 years. So shifting that mentality is equally important. Let's focus on that, Renu. I think that is a very pointed question, and yes, that's true, because the education aspect of the NECS touches on preschools, on education establishments that are individuals who are currently learning. What about their parents? What about their bosses? What about those directors who are currently within organizations and actually taking forward business as it is? It's a generation, isn't it? You take a generation from the preschool, 5 years old, 6 years old, to the age of 30 before you can inculcate ethics, integrity, anti-corruption, good behavior, good conduct. Let me ask this very pertinent question. So you've got a preschooler, you've got an educated, someone in education. Are we abdicating that responsibility to the state? To make sure the state is the one that gives that moral education, gives that anti-corruption education, good behavior, ethical conduct, imbuing that within the young ones, within children. So what happens to them once they come home? They are already with parents. Now, if the parents, and that's you and I, parents are already at that stage, as you've mentioned earlier, we're trying to nurture the young, but the older generation are already stuck there. What happens then? We're taking 2 steps forward, 1 step back, or maybe even 2 steps back. Yeah, fair enough. So from there, moving into the fact that there are plenty of recent reports, such as the Ideas and CBI one from 2021, where it shows that bribery is actually perceived as a standard operating procedure, an SOP, for up to 71% of Malaysians. When they were asked, because they believe that officials are highly corrupt and etc. So the question that we have to ask is, what are some model preventive policies for public or especially private sectors which can help enhance transparency and accountability? Because it's great to have a national strategy, but at the same time it boils down to the individual organizational level. What have you found in your experience via training, etc., has actually worked and within a fixed, specific span of time? All right. Now, to start with, we have the MACC Corporate Liability Act, this Section 17, capital A. Now, all organizations need to put in place adequate procedures. So the anti-corruption compliance program is a must, regardless of your size. You could be an SME, PLC, GLC, MNC operating in Malaysia. So anywhere from 20 to thousands of employees, right? Absolutely right. But I think there's one point we have overlooked. The supply chain of public listed companies, of GLCs, are made up of SMEs.
small and medium enterprises. They make up the bulk of businesses in Malaysia, Yes, 98%. They contribute 40% of the GDP. They employ 50% of the workforce. If you go down to the layman and you ask him what is corruption, what is bribery, unfortunately, his response may be, and this is the reasonable man on the street, his response may be, give money. But that's not just that. It's also about an asymmetry of power. Yes, let's speak about that. An asymmetry of power. Now, they'll come back and say, I had to do this. I had to engage in corrupt activities because I was instructed to do so. I'm just looking at the chain of command. Someone told me, big boss, and therefore I do it. Look, I need the license. I need the permit. And therefore, I might have to do this in order to get ahead. However, the NACS is now in place, taking the leaf out of UNCAC to curb this at the public sector level. Private sector, we still have some way to go. Right. So what do you think makes it, in a sense, perhaps, as you said, some way to go in the private sector? Is it easier or vis-a-vis? Is there any way in which this can be done within, let's say, the next 4 years or so, which is what the NACS is targeting, 2024 to 2028. We're already halfway through 2024, right? Absolutely. So they've got strategy, short-term, medium-term, long-term. So when you're saying 4 years, we're looking almost at the long stretch, because 1 to 2 years would be short. Yes, medium to long. Medium to long. What I would think to recommend is there should be fostering that culture of integrity takes a very strong commitment by the private sector. Now, putting in place anti-corruption compliance programs, ABMS, anti-bribery management systems, having due diligences conducted on your supply chain, as well as new hires. Anyone who comes in has to be vetted on their integrity and ethics levels, examinations, ethical dilemmas. Let me share with you. Sure. If you were to give these tests on ethical dilemmas to individuals who are going to take up a senior position, what's the passing rate like? Right. And are there actually any organizations which strictly enforce this at the moment in Malaysia? Not. For private sector, not really, because it boils down to each company, each organization. It's still, well, it's not so much voluntary or non-voluntary, it's just that it's left to your own discretion. Yes, it's a, of course, you need to abide by various regulations like the MACC, adequate procedures, trust principles, which is the T says training and awareness. Right. Then you have regulatory bursas regulations require that anti-corruption measures are put in place for all listed organizations. There's no running away from that. You have to have anti-corruption policies. You have to have corruption risk assessments. You have to have whistleblowing policies. Let's stop on the whistleblowing policies and look a little bit deeper into that. Now, within a culture that in general acknowledges, but quite silently so, bribery, can whistleblowing actually be successful, particularly when the fallout from whistleblowing, generally the onus falls again upon the whistleblower in many organizational cases and examples and case studies. So how do we shift that? I like that you asked that question. Now, the NACS, some of its strategies, let me highlight 2 of its strategies. One of the strategy is to review the Whistleblowing Protection Act 2010. And another one under incentives is to actually provide incentives to whistleblowers who report misconduct that eventually results in case detection. Now, what the NACS doesn't do is, it doesn't give the mechanism on which this will be implemented. So we don't know. It's left to the Secretariat, which is the MACC, to then go to the various agencies where you have lead agencies and you have supporting agencies to then come out with those various procedures. That's on the NACS. Companies, why do we have such a low level of whistleblowing within organizations, as large as they may be? Is it a fear? A fear of reporting. Now,
many organizations do not permit anonymous whistleblowing. However, under corporate liability, it is allowed whistleblowing as anonymous. Now, if you are not anonymous, we have found that people are reluctant to say it. Now, and the other thing is that if I say that I'm the whistleblower, I do it very clearly, I'll be targeted. And it's a toxic culture. And instead of going on the issue that's been addressed, it'll go on the whistleblower. Becomes a little bit of a witch hunt of sorts. Exactly, a witch hunt. And then who gets roped in? Unfortunately, sometimes it could be compliance department. It could be integrity or HR. And what about the teams that run the integrity and compliance departments as well? How do they operationalize in a culture whereby it is still largely understood that whistleblowing generally makes you come under the microscope? That unfortunately is a very difficult avenue for them to navigate, because on the one hand, integrity units, compliance units, you are there to uphold integrity, uphold governance. Fair enough. But you have been suddenly told, tell me who the whistleblower is. I want to know what this is. And when you do the investigation, identify this individual, because we have certain disciplinary actions. Now, I'm not saying it's happening to all organizations, but some organizations it does. Now, it puts integrity and compliance in a very difficult position. You have your professional ethics to uphold to. Now, what do? Are you going to say, I'll walk out that door? I'm going to uphold my the reason for being in this particular organization, in this particular position? Or am I going to see, well, I've got bills to pay at the end of the month? Or what about also flipping the script and seeing ways in which the new NACS actually then empowers individuals who are in such positions, regardless of the organization, because now there's a wider understanding. Look, we've actually itemized the losses just due to graft and corruption. 277B over 5 years is no small number, right? So do you think there is going to be increased, let's not call it pressure, let's call it motivation instead? And is there going to be increased motivation amongst public and private spheres for business in Malaysia to move forward in a more ethical manner? Absolutely, I would think so. The NACS as a strategy, a 5-year strategy, it gives that incentive to businesses because it lays down very clearly, public sector, you are not allowed to do this, this and this because there are mechanisms as a check and balance. For example, internal audit within the public sector has been given more teeth. Auditor General reports are being more scrutinized. Now, we've had in the past Auditor General reports, you've got situations of excessive leakage, but there is no consequence management on that. So what happens? Yes, consequence management. Yes. Let's move into this very interesting arena when it comes to consequence management and also the arena of public opinion. So, for example, there are various more publicized cases such as, for example, the recent Aman Palestine case, whereby there were actually top brass and company director slapped with 126 charges: cheating, criminal breach of trust, money laundering, totaling more than 39 million ringgit of the company's funds. This was just back in February 2024. Absolutely. So these are just some of the more high-profile cases. But I think the public understands and also has a certain amount of outrage that comes with such misappropriation. So how do we shift it into consequences to the level whereby individuals and bad faith actors are actually discouraged from committing corruption or graft in the first place? You'd be surprised to note. Sure. Every organization which is incorporated as an under the small and medium enterprise, they are governed by the SSM, by the Companies Act 2016. In the Companies Act, there are various sections that govern fiduciary duties, and you can be charged for not upholding your fiduciary duty as a director. And your principal are all those shareholders. You are a fiduciary holding on to that
sums of money. Now, of course, there is an outrage because your duty to act in good faith, you've breached that. Duty of conflict of interest, duty of loyalty, duty to act in the best interest of the organization. So the principle, which are all the various shareholders, even minority shareholders, definitely have outrage. Now, what more if it is an NGO that handles public funds, funds that have been put forward by the public out of a moral compunction. And this moral compunction, this trust that they've placed, has been blatantly, just thrown out the window because certain individuals, due to their greed, unfortunately, have decided that I'm going to enrich myself. Using the AMLA is excellent because AMLA allows that asset recovery. We shall disenfranchise anyone who's gotten ill-gotten gains. At least in some measure, you give the public that level of trust within our enforcement, within the law. So yes, that's what I would say with respect to. So with respect to that, now moving into another area whereby public perception also really matters, let's talk about open tenders, but particularly from a public policy perspective, right? And examining some of the catalysts for driving more transparency, especially for vast-scale infrastructure projects, which of course, just in any other middle-income developing nation like Malaysia's, are a huge priority. Okay. Now, according to the NACS, for any organization that wants to get involved in public procurement, there's going to be enacted a Public Procurement Act. Now, it was in the making since 2018. That's right. It's very, very important that this year at least it gets put into place. Now, you have to understand, the NACP was, part of it was during the period of pandemic. So there was that 2 years that it wasn't really oversight was not the especially override ideal. wasn't there. So this year we're looking at public procurement as an act. Open tender is definitely something that we encourage with respect to private organizations that want to tender for big mega projects. Now let me share with you, right? For any in the strategy here, public accountability, if organizations want to bid for public procurement contracts exceeding 10 billion, they require anti-bribery ABMS certification. And what does that actually mean in practice? In practice, it shows that you have got policies, procedures, steps, manuals, training to inculcate the fact that anti-bribery and anti-corruption is not acceptable within the organization. Now, open tender has also got a possibility of it being badly abused by organizations. They could form a cartel. Very recently, we had project tender cartel by the JKR. That's right, direct appointment via cronies, etc., family members, or those who become family members. Those who become family members. And in the tender cartel case, you have insiders who tell the outsiders what the project bid level is, when to put in their submission, which department, what is the highest quotation, what should you do to actually win the case. And the people who bid for it are using companies that are fake. And on the other hand as well, from the procurement side of angle, basically we also do not have the criteria being properly spelled out for what the expectations and parameters are for large-scale tender projects, as well as the reasons for the selection of company XYZ for whichever project. Precisely, and that we take it one step further. You said open tender, I take it open contracting. Right. Open contracting, whereby there is that transparency at the bidding stage, planning stage. Who won the bid? Why? What was the reason? At the contract award stage, as it progresses, project management stage. So that then information is then made available to businesses that want it. And this brings us to the Public Information Act, which is something that I hope will be implemented in the NACS. What do you see as being a direct outcome and a positive result if it is implemented?
Having access to information promotes transparency and accountability. You can't hide, because once the procurement is done digitally, it is online, and then again, let me put a caveat that the software that you use has to be unhackable. Fair enough, right? Yes. Especially considering data protection issues that we have. Data protection issues. But going back to the fact that this information is then available, civil society, all individuals who have an interest can just go to whichever website, whichever ministry, to check on the tender, what is the status, and not just looking at the e-procurement on the Ministry of Finance, website. You say, okay, it's been the tender has been won by so-and-so company, and this is the value. Exactly. And from there, moving on from open tenders and even open contracts, let's go into the fact that explicit anti-corruption policies and strategies, Renu, they're not necessarily the most suitable and certainly not the only way whereby it's recommended, especially by UNCAC, to address corruption. So what are your thoughts on this, using more of a soft power approach? And how successful that has been, perhaps even in regional or international models that may be comparative or exemplary for Malaysia to learn from? Okay. When we try to take a soft approach on anti-corruption, we can't burden business with over-regulation. That's We fair. need to simplify it and also make it transparent in a sense that we know exactly what we're paying for. Cut out the middleman. Let businesses deal directly with various organizations in order to obtain whatever permits, licenses, certifications that they require from those particular public, like for example, Bomba, for example, licenses to open a manufacturing site, land office, for example, no runners. Now that would be a first step, I would think. If we can cut that out, I think that would be amazing. Consider this. Imagine if, and this is just hypothetical, fair enough, with some truth in it, if a public organization, a public body that gives out the licenses, you have to use such and such a runner who will then deal with us in order to get your license. Right. And the runner comes back to you and says, we charge 80,000 in order to do this. Where is the business going to go? Especially if it's a small and medium enterprise, for example. So these are the sort of things that I think we need to cut it down. Now, best practices that I like the fact that you've stated on best practices, accountability. We must have an open door policy within the organization, direct access to our board of directors, direct access to the authorities that are decision makers within the organization, so that you can actually say what the problems are. For a listed company, recently we've got listed organizations who have many subsidiaries. The subsidiaries are not actually regulated by Bursa Malaysia, they're regulated by SSM. But the listed organization... Externally up to a certain extent. Yeah, up to a certain extent. But the listed organization is regulated by Bursa. So what about the various subsidiaries which have their own managing directors? So that chain of command, that decision making, then doesn't fall to the listed organization. And yet, the listed organization is culpable. Is culpable as well as the Syndrome Berhad. Exactly. So in conclusion, Renu, let's wrap it up with a quick thought about, so what is the path forward? As it's quite clear that we need to pursue anti-corruption with targets in mind, and it's more important for them to be achievable, if modest, rather than, extremely broad-based but unfeasible. A quick comment on that. A quick comment on that. Anti-corruption ethical behavior begins with us. We, the natural person, and not the legal person, which is the organization, are the standard bearers, the torch holders of ethics and integrity. Our children are going to school, learning about morals. Who teaches us about it? They will come back and learn to be, or whatever misconduct behavior, just from us, and whatever that's been taught to them has gone. That's right. Thank you very much for the conversation, Renu. And I think we have really managed to zoom in on what
is to be done when it comes to the NACS. Thanks for joining us. Thank you. So this has been Niaga Spotlight with me, Tamina Kausji. We'll see you next Friday with more business analysis and insights. Here's to a productive week ahead.